hari ni tak ada apa-apa aktiviti pun. Hari ni Jumaat kan. Kita pergi masjid lah, mana lagi. Kita jumpa kawan-kawan. Tapi itulah. Ada kawan-kawan yang kerja malam lah tu tak dapat jumpa. Selama saya dah tak kerja kan. Nanti kita kidnap kita orang. Nak tahu siapa kan? Dol. Itulah tempat kerja kami dulu. Nampak dah lapang lah. Alam kalau bukan jam, bukan Shah Alam lah. Shah Alam memang jam. Itu saja. Hadap lah dia. Anadoli. Dul. Pernah tempah nasi Arab. Bolehlah order kat sini eh. Kita colik dia hari ni. Abang Isamu. Assalamualaikum. Salam dulu. Kerja tak? Cuti. Banyak kau cuti. Ajum. Akhir negeri. Kita pergi Masjid Negeri Shah Alam. Masjid apa nama dia? Masjid Sultan Salahuddin. Sultan Salahuddin, jangan buat salah lagi. Alah awak. Ketuk. Dia main rakan-rakan. Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasul yang satu dan kepatuhan kepada ajaran bersumberkan syariat yang satu. Inilah agama Islam, iaitu agama yang sangat menitikberatkan kesatuan berdasarkan Al-Quran, As-Sunnah dan Qudwah Hasanah.